Jadi, penting untuk tahu keseluruhan proses tuntutan mahkamah perusahaan. Nama saya Irdina dan saya salah seorang peguam di Louis Liao Chambers, an employment law firm in Kuala Lumpur. Ramai pekerja yang ditamatkan pekerjaan mereka kemudian falkan representasi di jabatan perhubungan perusahaan mungkin mempunyai jangkaan bahawa mereka boleh terus bawa kes ke mahkamah perusahaan dan dapatkan keputusan dengan cepat. Tetapi realitinya proses ini boleh mengambil masa antara satu hingga dua tahun bergantung kepada kerumitan kes, jumlah saksi dan tarikh lapang mahkamah, pihak-pihak dan juga saksi. Jadi penting untuk tahu ke seluruhan proses tuntutan mahkamah perusahaan supaya you tak terkejut apabila tuntutan you mengambil masa yang lama kalau korang tengok video-video Lewis Liao Chambers mungkin korang dah tahu yang proses tuntutan mahkamah perusahaan bermula dengan pemfailan borang P1 di JPP lepas tu JPP akan arrange satu sesi rundingan damai ataupun conciliation sekiranya boleh mencapai penyelesaian dan tutup kes di sini tetapi sekiranya tiada penyelesaian dan sesi rundingan damai gagal, barulah kes akan dirujuk ke mahkamah perusahaan. Apabila kes telah dirujuk ke mahkamah perusahaan, prosesnya menjadi lebih formal dan teknikal. Ramai orang mungkin mempunyai anggapan bahawa mereka setakat perlu menceritakan kronologi peristiwa yang menyebabkan penamatan kerja mereka. Tetapi sebenarnya ada struktur, elemen undang-undang, dan perkara-perkara yang pekerja perlu pelik dengan jelas sejak awal lagi kalau tidak you tak boleh tiba-tiba bangkitkan perkara baru sewaktu perbicaraan. Pada peringkat ini, pekerja akan dirujuk sebagai pihak yang menuntut dan majikan akan dirujuk sebagai pihak syarikat. Jadi, pertama sekali adalah proses pemfailan pleading. Pihak yang menuntut akan diarahkan oleh mahkamah untuk memfailkan statement of case untuk menerangkan mengapa penamatan kerja tidak sah, kronologi peristiwa dan menjelaskan bahawa pihak yang menuntut telah memenuhi elemen undang-undang untuk dianggap telah ditamatkan pekerjaan secara tidak sah tanpa alasan yang munasabah. Perkara ini amat penting terutama sekali bagi kes force resignation ataupun constructive dismissal kerana beban pembuktian terletak pada pihak yang menuntut. Selepas itu, syarikat akan memfalkan statement in reply untuk menjawab setiap dakwaan pihak yang menuntut. Mereka akan cuba menunjukkan bahawa tindakan mereka berasas dan mengikut prosedur yang sah. Pihak yang menuntut kemudian boleh memfailkan rejoinder iaitu jawapan ringkas untuk menafikan atau menjelaskan semula isu yang dibangkitkan dalam statement in reply. Ini bukan ruang untuk tambahkan cerita baru tetapi hanya untuk mengukuhkan atau memperbetulkan perkara-perkara yang telah dibangkitkan dekat dalam statement of case. Pada masa yang sama, kedua-dua pihak perlu memfailkan bundle of documents iaitu himpunan semua bukti seperti surat tunjuk sebab, email, laporan prestasi, surat amaran, minit mesyuarat dan juga dokumen lain. Setiap dokumen yang ingin digunakan di mahkamah mesti dimasukkan dalam bundle of documents. Kalau tidak, ia mungkin tidak diterima semasa perbicaraan. Setelah pleading dan ikatan dokumen selesai difailkan, mahkamah biasanya akan mengarahkan kedua-dua pihak untuk memfailkan penyata saksi ataupun witness statement. Ini adalah kenyataan bertulis saksi yang akan akan digunakan sewaktu perbicaraan. Di peringkat perbicaraan, pihak-pihak akan melalui tiga fasa utama iaitu examination in chief. Basically, saksi akan mengesahkan bahawa witness statement yang difailkan akan digunakan sebagai keterangan mereka sewaktu perbicaraan. Kedua, cross examination. Pihak lawan akan soal balas saksi untuk menguji kredibiliti, mencabar kenyataan dan mencari percanggahan dalam kenyataan mereka. Ini bahagian yang paling paling kritikal kerana ia menentukan sejauh mana saksi boleh dipercayai dan untuk menilai kekuatan bukti. Jadi, sepanjang cross-examination, saksi perlu konsisten dan jelas kerana sebarang percanggahan boleh melemahkan kes. Ketiga, re-examination. Selepas cross-examination, pihak asal boleh bertanya soalan tambahan untuk menjelaskan apa-apa kekeliruan ataupun isu yang timbul semasa soal balas. Ini juga penting kerana ia memberi peluang untuk saksi memberikan apa-apa penjelasan menutup sebarang percanggahan dan memastikan mahkamah mendapat gambaran yang tepat sebelum membuat keputusan. Tanpa re-examination, kekeliruan yang timbul semasa cross-examination boleh memberi kesan yang negatif kepada kes. Melalui proses inilah mahkamah dapat menilai bukan sahaja dokumen tetapi juga saksi dan konsistensi kenyataan mereka. Selepas perbicaraan selesai, pihak-pihak akan diarahkan untuk memfailkan hujahan bertulis masing-masing. Melalui hujahan bertulis inilah, pihak pihak dapat menghuraikan isu undang-undang, menekankan bukti yang kukuh dan memberi argumen yang tersusun kepada mahkamah sebelum mahkamah membuat keputusan. Jadi, ia merupakan langkah yang sangat penting untuk mempengaruhi penilaian akhir mahkamah. Dan akhirnya, mahkamah akan mengeluarkan award iaitu keputusan rasmi sama ada penamatan kerja pihak yang menuntut sah ataupun tidak dan sekiranya tidak sah, pampasan yang layak diterima oleh pihak yang menuntut. Jadi, walaupun pihak yang menuntut boleh mewakili diri sendiri, ia bukanlah sesuatu yang mudah. Banyak perkara yang perlu dibuktikan, terutama sekali dalam kes constructive dismissal ataupun forced resignation. Di sinilah ramai pekerja mungkin menghadapi cabaran. You tahu apa yang berlaku dekat you, tetapi tak tahu bagaimana nak membuktikannya mengikut keperluan undang-undang. Oleh sebab itu adalah lebih baik untuk mendapatkan peguam yang berpengalaman supaya kes you boleh dibentangkan dengan cara yang teratur dan strategik. Jadi, harap video hari ini boleh membantu para pekerja di luar sana yang tertanya-tanya tentang proses tuntutan di mahkamah perusahaan. Sekiranya nak tahu lebih lanjut, bolehlah tengok video-video Louis Liao Chambers di Instagram ataupun YouTube ataupun letakkan komen korang di bawah. Bye!